السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد Pertama sekali kita rafa'kan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana pada malam ini kita dapat sekali lagi mengadakan satu sesi majlis pengajian dalam talian. Dan jadual saya bersama dengan Baitus Salam ini adalah pada hari Khamis bagi minggu yang pertama, minggu dan dan juga minggu yang ketiga daripada setiap bulan. Jadi sebelum kita pergi kepada perbahasan tajuk kuliah kita pada malam ini Saya minta kepada semua hadirin dan hadirat yang sedang hadir untuk Tuliskan di ruangan komen bagaimana suara dan juga gambar saya Adakah suara jelas kedengaran ataupun gambar jelas kelihatan Bagaimana jadi boleh sertakan di ruangan komen dan juga boleh sertakan di ruangan daripada mana anda hadirin dan hadirat hadir menonton untuk kita bersama memeriahkan majlis kita pada malam ini insya Allah. Jadi Alhamdulillah saya membaca satu persatu komen-komen yang disertakan di sini yang menyatakan suara dan gambar jelas audio dan video jelas juga daripada Syah Alam Ahlan wa sahlan kepada semua yang hadir, yang baru hadir saya ucap jazakumullahu khairan bagi yang komen Daripada Sungai Buloh pun ada ahlan wa sahlan Dan saya doakan Daripada mana sahaja anda hadir mendengar dan mengikuti majlis kita pada malam ini Semoga anda berada di dalam riayah pemeliharaan dan jagaan Allah subhanahu wa ta'ala Semoga semua berada dalam kesihatan dan afiat yang baik dan di bawah jagaan dan pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ahlan wa sahlan kepada semua yang hadir. Dan saya juga meminta jasa baik kepada semua untuk kongsikan sekiranya boleh kuliah kita pada malam ini di laman FB masing-masing ataupun di pelbagai kumpulan atau grup di dalam Facebook dan juga boleh kongsikan daripada ataupun kepada mana-mana platform yang lain untuk ramai yang lebih mendapat manfaat dan faedah daripada perkongsian kita pada malam ini insya-Allah. Jadi hadirin dan hadirat saya rasa masing-masing pun sudah uh, sudah uh, bersedia untuk uh, men, uh, apa nama mengikuti majlis perbahasan dan pengajian kita pada malam ini. Maka kita akan terus pergi kepada huraian dan kupasan tajuk kita pada malam ini dan saya sebenarnya hadirin dan hadirat meletakkan tajuk dan memilih tajuk untuk dikupas secara bersama pada malam ini adalah berkenaan dengan cara-cara mensyukuri nikmat cara-cara mensyukuri nikmat jadi sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan-persoalan yang terkait dengan tajuk ini maka saya alu-alukan untuk boleh juga dikongsikan persoalan tersebut Sekiranya ada kelapangan pada penghujung majlis saya akan menjawabnya insya-Allah. Baik. Pertama apabila kita sebut uh, perkataan syukur ni hadirin dan hadirat. Syukur ni dia adalah ibadat dan ia juga adalah amal saleh. Ia juga adalah amalan ketaatan dan ia juga merupakan suatu ketakwaan. Dalam erti kata Sekiranya seseorang itu bersyukur kepada Allah maka syukurnya itu menjadi benteng perisai yang menyelamatkan dirinya daripada api neraka. Kerana semua amalan saleh, amal ibadat, amal ketaatan semuanya akan menjadi benteng kita yang menghalang kita ini daripada dimasukkan ke dalam neraka Allah. Itulah maksud takwa. Dan saya selalu sebut Taqwa ni sinonimnya adalah amal salih Dan amal salih ni ada pelbagai maksud Amalan ketaatan pun amal salih Ibadah juga dinilai sebagai amalan salih Pertama macam mana kita nak tahu yang mana syukur ini Merupakan suatu ibadat Baik Cara kita nak tahu sesuatu secara umum Tak kiralah syukur atau ibadah-ibadah yang lain cara kita nak tahu yang mana ia merupakan sebahagian daripada ibadah adalah sekiranya terdapat suruhan dan perintah daripada Allah. Jika ada arahan Allah yang suruh kita ni para hamba dia untuk bersyukur atau untuk melakukan sesuatu ibadah tertentu maka automatically secara automatiknya perkara yang disuruh dan diarahkan itu adalah apa? adalah ibadah adalah ibadat jadi kita bila kita kata yang saya sebut pada awal tadi syukur ni ibadah kepada Allah maknanya seseorang yang bersyukur kepada Allah maka dia sedang beribadat kepada Allah sebab itu saya selalu kongsikan ta'rifan atau definisi ibadah yang disebut oleh Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah iaitu apa kata Ibn Taymiyah dalam kitabnya Al-Ubudiyah Al-Ubudiyah beliau mendefinisikan ibadat ni dengan kata beliau ismun jam' li kullima yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal al zahirati wal batinah Ibadat adalah suatu kata nama yang menghimpunkan semua perkara yang Allah suka dan redha daripada ucapan dan juga perbuatan yang zahir dan juga yang batin. Jadi itulah definisi ibadah, sangat mudah difahami takrifan yang lengkap dan padat. Suatu kata nama yang menghimpunkan semua perkara yang Allah suka dan Allah redha daripada ucapan dan perbuatan yang zahir dan juga yang batin. Jadi kalau sesuatu ucapan tu Allah suka dan Allah redha kepadanya Maka ucapan tu adalah ibadat Sesuatu perbuatan pula jika Allah suka dan Allah redha Maka perbuatan itu adalah ibadat Jadi persoalannya macam mana kita nak tahu sesuatu ucapan atau perbuatan itu Allah suka dan redha kepadanya Jawapannya mudah Allah ni dia tidak akan suruh kita buat sesuatu dan Allah tidak akan mengarahkan kita mengucap dan menuturkan sesuatu Melainkan pastilah Allah suka kepadanya Dan pastilah Allah reda kepadanya Jadi kalau contoh Allah suruh kita salat Maka sudah tentu Allah suka kepada pelaksanaan salat Sudah tentu Allah reda kepada ibadah salat Maka salat adalah ibadat Salat adalah ibadat Kerana apa? Kerana Allah suka dan reda Macam mana kita nak tahu Allah suka dan reda Kerana Allah suruh kita buat Begitu juga ucapan Macam mana kita nak tahu sesuatu ucapan Sebagai contoh bacaan Al-Quran Bacaan Quran ni adalah amalan lidah Nah, ha, dia bukan amalan anggota badan Dia amalan lidah ha, Tetapi mempraktikkan ajaran intipati Quran itu Betullah amalan anggota badan tetapi secara umum pembacaan al-Quran adalah ibadah lidah ibadah lisan jadi kita katakan macam mana kita nak tahu yang mana Al apa nama bacaan al-Quran itu Allah suka dan Allah redha sebab Allah suruh kita baca Quran Allah Allah suruh kita membaca al-Quran maka ini isyarat bahawasanya bacaan Quran adalah ibadat jadi apabila kita menyatakan hadirin dan hadirat bahawasanya perkataan syukur merupakan suatu ibadat maknanya syukur itu merupakan suatu ibadah maka sudah tentu adanya dalil yang mensyariatkan kita untuk bersyukur kepada Allah di dalam surah Al-Baqarah Allah subhanahu wa ta'ala menyebut فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ washkurulI, وَلَا تَكْفُرُونِ Hendaklah kamu mengingati aku kata Allah Nescaya aku akan mengingati kamu Dan noktahnya yang paling jelas adalah Apabila Allah mengatakan Washkuruli wala takfurun Dan hendaklah kamu bersyukur kepada aku Dan jangan sesekali kamu kufur kepada aku Jadi maknanya ada tidak arahan Allah kepada kita Untuk kita bersyukur Jawapannya ada Iaitu Allah kata washkuruli dan bersyukurlah kamu kepadaku. Jadi ushkuru tu adalah fa'lul amar, kata perintah. Jadi apabila adanya arahan dan tuntutan maka kita sebagai muslim mukmin hamba Allah hendaklah bersyukur kepada Allah. Jadi itulah zahirnya yang menunjukkan bahawasanya perbuatan syukur hakikatnya adalah suatu ibadat kepada Allah. Dan syukur juga adalah amal salih Dan syukur juga adalah amal ketaatan Dan syukur juga adalah suatu satu bentuk takwa Yang mana takwa ni menjadikan sesuatu sebagai wiqayah Sebagai benteng perisai antara kita dengan neraka Apakah yang kita jadikan sebagai benteng kita Daripada kita dicampak dimasuk ke dalam neraka Ialah amal salih dan termasuk amal salah itu adalah syukur Adalah syukur Jadi kita dah jelas Secara asas Syukur ni adalah ibadah Syukur adalah amal salah Syukur adalah ketaatan Syukur adalah takwa kepada Tuhan Jadi oleh kerana itu Seseorang yang bersyukur Dia akan diganjarkan pahala Dan apabila dia bersyukur Allah akan merahmati dan kasih kepada dia dan apabila Allah merahmati dan kasih kepada dia maka dia akan dimasukkan ke dalam syurga dan dia akan dijauhkan daripada api neraka apa antara amalnya bersyukur kepada Allah kemudian kita nak pergi kepada definisi syukur apa maksud syukur ni hadirin dan hadirat kita biasa dengar perkataan syukur dan kita selalu ucap perkataan syukur persoalannya apa maksud syukur saya nukilkan kata-kata daripada al-Imam Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah salah seorang ulama di dalam mazhab al-Imam syafii Beliau ada mendefinisikan syukur dengan kata beliau: "Fahuwa sarfu abdi seorang hamba itu dia mengalihkan atau dia mengarahkan jami' ma an'ama Allah Ta'ala bihi alaih keseluruhan nikmat yang Allah telah kurniakan kepada dirinya min nahwi sama seperti pendengaran wal basar seperti penglihatan wasairil jawarihi wal dan seluruh anggota tubuh badan seperti kedua tangan, dua kaki, semuanya wal dan semua panca indera yang lain ila ma khuliqa ajlihi min taat kepada ketaatan kepada Allah yang mana dengan yang mana ketaatan itu merupakan sebab manusia diciptakan ketaatan itu iaitu taat kepada Allah merupakan sebab dan tujuan kita ni diciptakan kita diciptakan oleh Allah taala ni Tuhan kita ciptakan kita Bukan untuk kita ini tanpa ada purpose, tanpa ada sebarang tujuan. Tidak. Tetapi seperti yang dirakam di dalam uh, surah uh, Az-Zariyat ayat yang ke-56, Allah Ta'ala mengatakan, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ dan tidaklah aku ini menciptakan jin dan manusia illa liya'budun melainkan supaya mereka beribadah kepada aku jadi saya kata tadi ibadat ni samalah sinonimnya dengan taat samalah sinonimnya dengan amal soleh. Jadi seseorang yang manusia hamba-hamba Allah, makhluk diciptakan dari kalangan manusia dan jin diciptakan untuk taat kepada Allah. Jadi apabila dia bersyukur, Ibnu Hajar Al-Haitami dia kata apa? Syukur adalah seseorang hamba itu dia menggunakan semua nikmat yang telah Allah Ta'ala kurniakan kepadanya seperti pendengaran, seperti penglihatan dan seluruh anggota tubuh serta seluruh panca indera dia gunakan kepada ketaatan yang mana disebabkan ketaatan itulah dia diciptakan oleh Allah jadi seseorang kalau dia ada mata dia tengok dengan matanya itu dia pandang Quran contoh ataupun dia membaca buku-buku ilmiah menuntut ilmu dengan pembacaan ataupun dia memandang kepada makhluk-makhluk ciptaan Allah untuk dia berfikir seperti yang disebut dalam surah ali imran inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabanna. Dia mereka ni memikirkan tentang penciptaan langit-langit dan juga bumi. Maknanya daripada mata penglihatan yang Allah Taala kurniakan kepada mereka tu mereka guna tengok kepada penciptaan langit, tengok kepada penciptaan bumi. Lalu dia pun dapat benefit iaitu dia mendapat kebesaran Allah. Dia melihat kebesaran Allah dan setelah dia melihat dia berfikir setelah dia berfikir dia berzikir lalu dia mengatakan Rabbana ma khalaqta hadha batila wahai Tuhan kami kau tidak ciptakan semua ini secara sia-sia subhanak maha suci kamu dari menciptakan sesuatu secara sia-sia secara sia-sia secara batil faqina azaban nar maka peliharalah kami ini daripada azab api neraka jadi kita dah jelas berkenaan dengan definisi syukur Maknanya ada mata gunakan mata ke jalan ketaatan. Itu kita mensyukuri nikmat mata. Ada telinga kita guna telinga mendengarkan tentang kebaikan. Dengar bacaan Quran, bukan dengar mengumpat, bukan dengar fitnah, bukan dengar perkara-perkara maksiat tidak. Tapi kita ada telinga kita dengar perkara-perkara ketaatan, maka itu syukur. Kita ada lidah, kita tuturkan perkara-perkara taat, maka itu syukur dengan nikmat lidah. Kita ada tangan, kita gunakan tangan kita melakukan kebajikan, bantu orang, tolong orang sekian dan sekian, maka itu syukur dengan nikmat tangan. Kita ada kaki, kita melangkah ke tempat-tempat ketaatan, itu syukur dengan kaki. Jadi oleh kerana itu kita katakan hadirin dan hadirat, syukur ni kata Ibnu Hajar Al-Haitami adalah menggunakan seluruh anggota tubuh kita ke jalan ketaatan kepada Allah. Itulah tanda kita bersyukur. Baik. Dan kalau diikutkan, saya nak kupas berkenaan dengan satu noktah yang lain. Iaitu berkenaan dengan syukur ni, rupanya syukur ni dia ada nama lain. Syukur ni dia ada nama lain dan para ulama kata syukur ni ada dua nama lain yang sama erti dengan dia. Yang pertama nama lain bagi syukur adalah disebut sebagai al-jalib yang mendatangkan. Yang mendatangkan dan yang kedua nama lain bagi syukur adalah al-hafiz yang menjaga yang memelihara jadi maknanya syukur ada dua nama lain yang pertama al-jalib alif lam jim alif lam ba al-jalib yang mendatangkan dan yang kedua nama lain bagi syukur adalah al-hafiz yang menjaga yang memelihara jadi persoalannya syukur ni bila kita kata dia mendatangkan, dia mendatangkan apa? Maka jawapannya syukur mendatangkan nikmat yang belum kita peroleh. Sekiranya kita bersyukur dengan nikmat yang telah kita miliki. Syukur itu akan mendatangkan nikmat yang belum kita miliki. Itulah kenapa para ulama kata syukur nama lain bagi syukur adalah al-jalib iaitu yang mendatangkan nikmat yang belum kita miliki. Kerana itu Allah sebut di dalam al-Quran Allah kata la in syakartum la azidannakum. Sekiranya kamu bersyukur nescaya aku akan tambah lagi nikmat aku ke atas kamu. Sekiranya kamu bersyukur nescaya aku akan menambah nikmat aku ke atas kamu. Sebab itu para ulama kata dengan syukur itulah Allah akan tambah nikmat lain. Itulah yang kita kata nama lain bagi syukur adalah al-jalib yang menarik yang mendatangkan nikmat yang belum kita perolehi. Yang kedua al-hafiz nak menjaga yang memelihara. Soalnya dia nak pelihara apa? Maknanya sebenarnya syukur tu memelihara nikmat yang telah tersedia ada. Ha, itu nama lain bagi syukur. Yaitu syukur ni dengan kita bersyukur nikmat yang ada tu akan dipelihara oleh Allah Ta'ala dan dengan kita bersyukur nikmat yang belum ada akan kita sampai dan akan kita perolehi ha, sebab itu kata para ulama an-ni'matu iza syukirat qarrat wa iza kufirat farrat ha, yang ni kata para ulama an-ni'matu nikmat ini iza syukirat apabila ia disyukuri qarrat dia akan kekal dia akan menetap Ha, sekiranya kita syukur nikmat, ia akan kekal. Qarrat. Wa idza kufirat farrat. Dan apabila kita kufur nikmat, ia akan farrat, ia akan lari. Ha, jadi apabila seseorang tu mengkufuri nikmat Allah kepada dirinya, maka nikmat tersebut akan hilang daripadanya. Sebab itu cara kalau kita tengok, kita ada rezeki yang banyak. Kita ada nikmat yang pelbagai. Dan kita rasa macam kalaulah nikmat ni hilang daripada diri kita macam kalau kita ada kereta tiba-tiba kereta tak ada kalau kita ada rumah tiba-tiba kita tak ada rumah untuk kita berteduh untuk kita tinggal untuk kita menetap untuk kita sekian dan sekian bayangkan hilang segala nikmat ni kalau kita rasa khawatir maka sepatutnya bila kita ada sesuatu tu kita gunakan sesuatu tu dengan cara yang baik supaya bila kita guna cara yang baik ia akan dinilai sebagai syukur nikmat menggunakan nikmat dengan ke arah kebaikan. Dan bila kita gunakan nikmat ke arah kebaikan, maka benda itu dia akan kekal. Ha, benda itu dia akan kekal bersama dengan kita. Sebab kita syukur. Macam orang kata kita ada telefon, ada handphone, kita beli mahal-mahal sebagai contoh. Lalu apabila kita ada handphone, kita tahu uh, telefon bimbit ni adalah dianggap sebagai nikmat. Dan kalau tak ada telefon bimbit zaman sekarang ni boleh jadi sulit dan sukar urusan kita. Sebab sekarang ni lagilah sebab kita nak masuk ke dalam kedai ke dalam mana-mana tempat nak kena ada MySejahtera. Jadi MySejahtera ni ada dalam phone. Jadi mungkin kalau kita tak ada phone kita di tangan dan tak boleh nak access MySejahtera tu macam mana cara nak scan? Jadi oh dah hilang nikmat. Tak boleh masuk kedai, tak boleh itu, tak pergi tak tak boleh pergi sana pergi sini. Tidak banyak benda yang tak kena. Tu kalau handphone tak ada. Jadi kita anggap benda ni nikmat dan kita nak ia ada sentiasa bersama dengan dengan kita. Jadi caranya bagaimana? Caranya untuk dia kekal bersama dengan kita adalah dengan cara kita bersyukur atas nikmat tersebut. Macam mana nak syukur dengan ada handphone? Caranya adalah gunalah handphone untuk ke arah kebaikan. Telefon bimbit ni gunalah ia ke arah kebaikan. Bila kita gunakan arah kebaikan sebagai contohnya kita ada aplikasi Facebook kita tulis yang baik-baik ataupun kita sharekan kuliah sebagai contoh kuliah kita pada malam ini ataupun sebagai contoh kita apa nama kita gunakan ia di jalan kebaikan kita ada Twitter kita tulis benda yang baik-baik sebagai contoh ha itu tanda kita bersyukur dengan apa dengan nikmat dengan nikmat telefon bimbit dengan nikmat handphone kita ini atau smartphone kita jadi oleh kerana itu tu tanda kita syukur nikmat. Kalau ada kereta, ada motor. Janganlah sampai kereta dengan motor tu tak pernah membawa kita pergi masjid. Maknanya ada orang dia beli motor baru tapi tak pernah pun motor dia tu membawa dia pergi masjid. Dia beli kereta baru tapi tak pernah pun dibawanya kereta itu ke masjid. Maka sebenarnya apa apa tujuan tapi yang kita bawa pergi mana? Pergi berjalan ke sana sini. Tak adalah masalah berjalan sana sini selama tempat tu bukan tempat maksiat tetapi guna kalau kita ada kenderaan yang baik sebagai contoh gunakan ia untuk membawa kita dalam perjalanan pergi ke masjid, pergi ke surau. Ha, jadi oleh kerana itu kita nampak hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah bahawa itulah kepentingan sebenarnya syukur terhadap nikmat. Ada sebuah uh, kisah yang baik yang telah ditunjukkan dan membuktikan sebenarnya kalau kita syukur ni nikmat akan kekal. Kalau kita syukur, nikmat akan kekal. Iaitu kisah yang berlaku kepada seorang ulama dalam mazhab Al-Imam Al Syafi'i namanya Al-Imam Al-Qadi Abu Shuja'. Al-Imam Al-Qadi Abu Shuja'. Siapa sahaja yang belajar fiqh dalam mazhab Syafi'i, dia, dia pasti akan kenal nama Abu Shuja' ni. Al-Qadi Abu Shuja'. Dan Al-Qadi Abu Shuja' ni dia walaupun umurnya panjang Tuan-tuan tahu umurnya berapa? Umurnya adalah selama dia hidup selama 160 tahun. Dia hidup selama 160 tahun. Dia lahir pada tahun 433 Hijrah dan dia wafat pada tahun 593 Hijrah. 433 Hijrah dan wafat pada tahun 593 Hijrah. Dan hal ini diriwayatkan oleh anak-anak murid, orang-orang yang sezaman, ulama-ulama sirah dan sejarah, mereka yang merakamkan tentang kehidupan dan panjang umurnya Al-Imam Al-Qadhi Abu Shujani Dia ada sebuah kitab yang masyhur yang selalu diguna pakai untuk pengajian fiqah iaitu Matan Al-Ghayah wa Taqrib. Matnul Ghayati wa Taqrib ataupun Ghayatul Ikhtisar. Matnul ghayatul Ikhtisar ataupun masyhur dengan nama Matnul Abi Syuja matan Abi Syuja dan kitab ni dah disyarahkan oleh pelbagai ulama lah. Banyak kitab-kitab yang mensyarahkan kitab uh, apa nama matan Abi Syuja seperti kitab uh, Al Iqna fi Halli al fazi Abi Syuja oleh Imam al Khatib al Shirbini, Kifayatul Akhyar oleh Taqiyuddin al Husni dan seumpamanya dari kalangan ulama-ulama Syafi'iyah yang lain. Poin yang saya nak sampaikan adalah penulis kitab ni iaitu Al-Qadhi Abu Syuja. Umurnya panjang 160 tahun. Bila dia berada pada usia yang begitu tua, pendengaran dia masih baik. Penglihatan dia masih baik. Dan anggota tubuh dia masih sihat. Anggota tubuhnya masih sihat. Lalu orang pun orang pun tanyalah kepada dia. Orang tanya, wahai Tuan Syekh, macam mana awak ni masih boleh sihat? macam mana pendengaran masih elok boleh dengar dengan baik macam mana ingatan elok lagi macam mana penglihatan boleh baik melihat dengan baik lalu dia pun kata aku menjaga seluruh anggota tubuhku daripada maksiat semasa aku kecil lalu apabila aku tua Allah memelihara dan menjaga seluruh anggota tubuhku dari itu jawapannya dia kata, semasa dia kecil, semasa dia masih muda, dia menjaga seluruh anggota tubuhnya daripada maksiat. Dia jaga tangan, dia jaga kaki, dia jaga uh, lidah, dia jaga mulut, dia jaga mata, dia jaga telinga. Dia jaga seluruh anggotanya daripada maksiat. Kemudian dia kata, ketika aku tua, Allah pun menjaga seluruh anggotaku. Jadi inilah isyarat yang saya katakan tadi, definisi syukur yang kita sebut tadi. Syukur adalah kita menggunakan seluruh anggota tubuh kita di jalan ketaatan. Jadi cuba tuan-tuan gambarkan Kalau dia menggunakan seluruh anggota tubuhnya pada jalan ketaatan Itulah manifestasi syukur dia Itulah manifestasi syukur dia Dan ulama kata Wa syukru iza syukirat qarrat dan syukur ni kalau kita apa wa ni'matu idza syukirat qarra nikmat ni kalau kita bersyukur dengan nikmat nikmat sihat, nikmat mata, nikmat telinga, nikmat badan, nikmat itu dan ini sekiranya kita bersyukur nikmat tu akan kekal. Allah Taala akan jaga dan peliharanya untuk diri kita. Jadi itulah kita katakan nama lain bagi syukur ada dua, yang pertama al-jalib, yang keduanya al-hafiz. -Al dan kemudiannya kita nak tengok apakah kelebihan syukur ni. Jadi kelebihan syukur ni pun sebenarnya dalam nama lain syukur telah kita sebutkan secara tidak langsung bahawasanya kelebihan bersyukur ni Allah akan tambah lagi nikmat yang kita belum miliki. La in la azidannakum. Sekiranya kamu bersyukur, niscaya aku akan tambah lagi nikmat kepada kamu. Dan satu yang baik adalah seperti yang disebutkan oleh Uh, Luqman al-Hakim yang Allah rakamkan di dalam Al-Quran di dalam surah Luqman. Yaitu Allah katakan walaqad ataina Luqmana al-hikmata an lillah. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allah Hamid. Yang membawa maksud uh, dan ketika, ingatlah kamu wahai Muhammad ketika Luqman berkata kepada anaknya ataupun walaqad atayna luqman al-hikmata dan sesungguhnya telah kami berikan kepada luqman ini hikmah anishkur lillah hendaklah kamu bersyukur kepada Allah hendaklah kamu bersyukur kepada Allah kemudian Allah bagi faedah kesan positif kesan kebaik kesan baik bagi orang yang bersyukur ni Allah kata wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi Sesiapa yang bersyukur Sesungguhnya dia hanyalah bersyukur untuk diri dia Dan waman kafar Waman kafara Dan sesiapa yang kufur Fa inna allaha hamid Sesungguhnya Allah tu maha, maha kaya Lagi maha terpuji Maknanya Kalaulah kita ni bersyukur atas segala nikmat Allah Ta'ala kepada diri kita kebaikan tu akan kembali kepada siapa? Adakah kalau kita syukur kepada Allah, kebaikan tu kembali hanya kepada Allah? Kita kata tak. Tapi Allah kata qomayasykur fa inna ma yasykuru li nafsi. Siapa yang bersyukur, sesungguhnya dia hanyalah bersyukur untuk diri dia sendiri. Kerana bila dia bersyukur dia akan dapat benefit. Kalau dia bersyukur nikmat yang ada akan kekal, nikmat yang belum ada pun akan datang. Jadi benefit kembali kepada dia. Menerusi perbuatan apa? Syukur Jadi syukur ni kita yang dapat benefit Dan kalau kita ni tak bersyukur dalam erti kata kita kufur segala ni'mat Allah kepada kita Kita, kita ada mata kita tengok maksiat tu kufur ni'mat Kita ada lidah kita ucapkan perkara-perkara maksiat itu kufur ni'mat Kita ada telinga kita dengar benda-benda haram itu adalah kufur ni'mat Kita ada kaki kita melangkah ke tempat haram itu kufur ni'mat Jadi kalaulah kita kufur Adakah Allah akan terkesan Allah tak terkesan sebab tu Allah sebut wa kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid kalau awak kufur pun Allah kaya bukanlah bila awak kufur Allah jatuh jadi miskin tidak hamid iaitu Allah maha kaya lagi maha terpuji maknanya kalau awak kufur nikmat pun bukanlah maknanya Allah tiba-tiba jadi jadi hina tidak terkesan dengan maksiat yang hamba-hamba dia buat tak Baik buruk daripada amalan kita yang terkesan adalah diri kita sendiri. Allah tak kesan apa-apa. Tapi Allah nakkan kebaikan untuk kita dan Allah tak nakkan keburukan untuk kita. Oleh kerana itu Allah syariatkan amalan kebajikan dan Allah larang kita buat amalan-amalan kemaksiatan. Jadi sebab itu kita kata syukur kebaikan akan kembali kepada kepada diri kita sendiri. Jadi kita nak pergi kepada perbahasan cara-cara menzahirkan syukur atau cara-cara mensyukuri nikmat. Baik. Pertamanya hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian. Kita nak syukur nikmat ni ada tiga cara yang utama. Yang pertamanya adalah mensyukuri nikmat dengan lidah kita. Mensyukuri nikmat dengan lidah Cara kita nak syukur nikmat dengan lidah ni adalah dengan kita mengucapkan Alhamdulillah cara untuk kita mensyukuri nikmat dengan lidah adalah dengan kita mengucapkan alhamdulillah. Selain itu, kalau diikutkan kepada pelbagai riwayat, nabi kita sallallahu alaihi wasallam banyak mengajarkan kita sebutan alhamdulillah. Sebagai contoh, bangun je tidur ucapan pertama kita dah alhamdulillah. Saya cakap jujurlah, tak kiralah kalau kita ni bangun pukul 4 pagi ke pukul 5 pagi ke pukul 6 pagi ke atau ada sebahagian orang terlajak dia bangun dalam pukul 8, pukul 9 bila dia bangun dalam pukul 8, pukul 9 tetap baca Alhamdulillah juga tetap kena sebut Alhamdulillah dan Nabi SAW Al-Imam Nawawi meletakkan dalam kitabnya Al-Adhkar apabila bangun je tidur Nabi akan mengucapkan pertama sekali itulah yang orang kita selalu sebut tu first thing in the morning Ha, maknanya benda pertama sekali waktu pagi kita buat adalah mengucapkan syukur kepada Allah atas nikmat hidup. Dan Nabi kita membaca Alhamdulillahillazi ahyani Ba'dama amatani wa ilaihin nushur Alhamdulillahillazi ahyani Ba'dama amatani wa ilaihin nushur Segala puji bagi Allah Nampak Nabi gunakan Alhamdulillah itu adalah apa? Syukur dengan lidah atas nikmat. Nikmat apa? Allazi <tik> ahyani. Yang mana Allah telah menghidupkan aku. Ba'dama <tik> amatani selepas dia mematikan aku. Wa <tik> ilaihi Dan kepadanya lah kita kembali. Jadi Nabi sifatkan tidur sebagai mati dalam hadis tersebut. Kerana apa? Kerana tidur ni nama lain baginya adalah mati. Nama lain baginya adalah mati. Hakikatnya orang mati tu macam orang tidur lah. Cuma ketika kita tidur, roh terkeluar daripada badan, terpisah dari jasad. Kemudian bila kita bangun, roh masuk balik. Kalau kita mati pula, roh tu dia pergi tak kembali dah. Tak kembali, roh keluar. Tidak kembali ke kepada kepada jasad. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Allah kata, Hualadzi yatawaffakum billayh. Dialah Tuhan yang mewafatkan kamu pada waktu malam Dialah Tuhan yang mewafatkan kamu pada waktu malam Lalu para ulama seperti Ibnu Kasir mengatakan Al-wafat, wafatnya ada dua Yang pertama, al-wafatu sughra Wafat yang kecil, merujuk kepada tidur Yang kedua adalah al-wafatul kubra Wafat yang besar, merujuk kepada mati yang sebenar jadi wafat sughra ni tidur. Sebab apa? Bila Allah kata huwa allazi yatawaffakum bil-lail, dialah Tuhan yang wafatkan kamu pada waktu malam. Bukan semua orang mati pada waktu malam. Ada orang dia mati waktu pagi. Ada orang dia mati waktu tengah hari. Ada orang dia mati waktu petang. Ada orang waktu mati pada waktu malam. Tapi kalau tidur ni semua manusia hakikatnya dia akan tidur pada waktu malam. Hatta kalau dia ni pergi orang kata travel kepada over, ke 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 overseas pun dia pergilah ke mana-mana pergi umrah ke pergi apa ke walaupun waktu di sana contoh waktu Malaysia lebih awal daripada waktu Saudi sebagai contoh awal beberapa jam jadi waktu Malaysia mungkin dah pukul 3 pagi tapi uh, ataupun kita kata waktu Malaysia mungkin dah pukul 11 malam tapi di Saudi masih petang lagi mungkin baru pukul 6 jadi oleh kerana itu dia tak tidur pukul 6 sebab Waktu dia waktu Saudi Sebab sana masih siang Tetapi kalau, uh, kalau di, di, sana Dia akan tidur waktu malam juga uh, Walaupun di Malaysia waktu tu mungkin Dah pukul uh, 6 pagi ke 7 pagi ke Tapi dia masih lagi dia, dia dia dia, masih, dia nak tidur Kerana dia tidur mesti pada waktu malam Walaupun negara-negara dia adalah negara yang berlainan Sebab semua manusia tidur pada waktu malam Jadi maksudnya dekat sini dia dialah Tuhan yang mewafatkan kamu pada waktu malam. Wafat di situ maksudnya adalah tidur. Ha, bukanlah mati. Baik. Jadi kita ni kadang-kadang selepas seharian letih. Kita bekerja, kita buat itu, buat ini, aktiviti itu, aktiviti ni. Jadi tubuh badan kita ni berhajat kepada rehat. tu pun hakikatnya adalah zahir lemahnya makhluk ni. tu pun orang sehebat. Bila sebenarnya, bila kita ni badan jadi letih, rasa nak tidur, rasa nak berehat, rasa mengantuk. Itu tanda kita lemah. Itu hakikatnya. Kalau ada orang yang tak tidur langsung dan dia tak ada rasa mengantuk dan dia tidak ada rasa apa nama tak rasa letih dan seumpamanya hebat benar orang tu tapi tak ada manusia sebegitu. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala mensifatkan dirinya la ta'khudhuhu sinatu wa la Allah ni tak mengantuk dan Allah tak tidur tapi berbeza sifat kita dengan Allah Taala. Jadi sebab itu kita kata zahirnya kita ni amat lemah. Mengantuk, tidur, letih tidur, berehat-berehat-berehat. Jadi kita berehat untuk kita recharge badan kita ni daripada keletihan. Kemudian setelah beberapa jam kita tidur, 5-6 jam tidur, kemudian bangunlah kita pada waktu pagi. Jadi bila kita bangun tu kita pun terus maknanya badan kita segar keletihan dah hilang mengantuk pun dah selesai kerana tidur dah lama jadi kita ucap alhamdulillah allazi ahyani ba'dama amatani wa ilaihi nusyur kemudian mungkinlah masuk ke bilik air tu kita baca doa kita baca alhamdulillah apa nama ghufranak ataupun allahumma inni a'udzubika minal khubuth wal khaba'is kemudian bila kita keluar daripada bilik air kita baca ghufranak sebahagian riwayat ditambah lagi alhamdulillahillazi azhaba anni aladha wa afani segala puji bagi Allah yang telah mengeluarkan ataupun melepaskan aku daripada kotoran dan juga telah memberi afiat kepadaku puji Allah maknanya kita bangun bangun pagi katakan nak mandi ke nak masuk bilik air ke jadi masuk bilik air baca doa keluar bilik air pun puji Allah juga itu mengucapkan Alhamdulillah adalah menzahirkan syukur dengan lidah kemudian lepas mandi kita pun nak pakai baju bila nak pakai baju pun Nabi ajar doa juga Nabi kata Bismillah Alhamdulillah kasani wa razaqanihi min ghairi hawli minni walakuwa segala puji bagi Allah yang telah memakaikan ataupun yang telah Uh, segala puji bagi Allah yang telah memakaikan kepadaku pakaian ini wa dan dia telah merizkikan pakaian pakaianku ini tanpa sebarang daya dan kekuatan daripada kita sendiri. Ini semua nikmat ni Allah Taala yang bagi. Nikmat a uh, kesihatan yang baik, nikmat rezeki, pakaian, tempat tinggal, a uh, kenderaan dan seumpamanya. Ini semua adalah nikmat dan cara kita nak uh, mensyukuri nikmat Antaranya adalah dengan mengucapkan Alhamdu, alhamdulillah. Banyakkan alhamdulillah. Dan kalau nak lebih baik lagi kalau kita dapat kebaikan Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat. Baik. Selain daripada itu antara tanda kita bersyukur dengan lidah juga adalah dengan cara kita menceritakan nikmat kalau kita ceritakan nikmat yang kita ni perolehi, itu pun sebenarnya adalah part of syukur dengan lidah. Bahagian syukur dengan lidah. Ada riwayat yang menyebutkan seperti yang dinukilkan oleh Al-Imam Ibn Wa Abid Dunia dalam kitabnya Syukur. Dia kata apa? At-tahaddusu bin ni'mati syukrun. Menceritakan nikmat itu adalah suatu bentuk syukur menceritakan nikmat adalah suatu bentuk syukur. Dan ini juga disebut oleh Al-Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi dalam kitabnya Mukhtasaru min Hajil Qasidi. Yaitu at-tahaddusu bin ni'mati syukrun, menceritakan nikmat adalah suatu bentuk kesyukuran kepada Allah. Dan mereka berdalilkan kepada ayat Al-Quran yang mana Allah Ta'ala menyatakan Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Adapun nikmat Tuhan kamu kepada kepada kamu hendaklah kamu ceritakan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Adapun nikmat yang Tuhan kamu berikan kepada kamu hendaklah kamu ceritakan. Sebab itu sebahagian ulama mereka kata kalau kita ada mimpi-mimpi yang baik boleh kita kongsikan mimpi yang baik itu kepada kawan-kawan kita. Sebagai contoh, kita mimpi uh, bahawasanya uh, kita melakukan sekian dan sekian kebaikan ataupun ada peristiwa baik yang berlaku kepada diri kita ni. Kita mimpi benda baik-baik. Macam tiba-tiba kita kata kita mimpi pergi ke masjid, mas, kita mimpi kita salat di masjidil Haram, Kita mimpi kita dapat salat dalam raudah dalam Masjid Nabawi Al-Syarif di Madinah Al-Munawarah sebagai contoh. Kita mimpi kita dapat pergi buat umrah tahun ni. Ha, jadi benda-benda ni -benda adalah orang kata mimpi-mimpi baik jadi mimpi-mimpi yang baik ni kemudian kita pun esok pergi cerita kepada orang eh semalam uh, saya, aku mimpi aku pergi Mekah Oh Alhamdulillah orang pun dengar pun orang jadi macam oh macam tu padahal mimpi je tapi maknanya kita anggap benda tu sebagai ni'mat ha, maknanya mimpi kebaikan ni pun hakikatnya adalah suatu suatu ni'mat tapi kalau mimpi buruk kita tak disarankan cerita kepada orang Mimpi yang baik kita disarankan untuk cerita kepada orang. Macam tu juga kalau macam contoh kita ada dapat rezeki naik pangkat, kalau kita dapat rezeki dapat bonus, kalau kita dapat rezeki dikurniakan anak dan seumpamanya. Ini semua adalah nikmat. Jadi kalau kita update lepas dia isteri bersalin, maka dia pun update status Facebook. Dia kata, Alhamdulillah isteri saya selamat melahirkan putera atau puteri kami sekian-sekian pada jam sekian-sekian apa nama dengan berat sekian-sekian kilogram. jadi terima kasih kepada semua yang mendoakan bla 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 bla. Jadi semua itu adalah tanda dia bersyukur dengan nikmat. Jadi menceritakan nikmat kalau dia bercerita dekat lidah itu pun termasuk dalam cara menzahirkan syukur dengan lidah selain daripada sebutan alhamdulillah tadi. Itu yang pertama. Yang kedua hadirin dan hadirat. Cara menzahirkan syukur adalah dengan zahirkan syukur di dalam hati kita ini menzahirkan syukur dalam hati hakikatnya adalah dengan mengiktiraf segala nikmat yang kita miliki kita perolehi Allah yang bagi maknanya dalam hati kita kita kata ini adalah kurniaan Allah ini adalah Allah taala yang bagi rezeki Allah taala jadi kita timbulkan dalam hati kita hadirkan dalam hati kita maka itu adalah tanda kita kita menzahirkan syukur dengan jantung hati kita ini Allah cerita di dalam Al-Quran, di dalam uh, kisah yang me me melibatkan Nabi Allah Sulaiman salam dengan Malikah Sabak, dengan Permaisuri kepada kawasan Sabak ni ataupun yang masyarakat kita uh, selalu sebut sebagai Ratu Balkis baik, tak apalah jadi secara umum nak mudah cerita apa nama Nabi Sulaiman ni dia macam Bangkitkan uh, satu kenyataan kepada pengikut dia siapa yang dapat mengalihkan singgah sana ratu Balkis ni. Lalu uh, Jin Ifrit pun dia bagi suggestion dia kata dia boleh buat. Dia kata dia boleh buat uh, dalam tempoh sekian dan sekian. Tetapi ada seorang lelaki yang mukmin. Dia kata aku mampu untuk mengalihkan uh, dalam tempoh sekelip mata sahaja dia kata tarfata'in dalam tempo sekelip mata sahaja. Jadi singkat tu. Yang satu lagi tu ifrit tu dia kata sebelum kamu bangun daripada tempat duduk kamu. Jadi nak bangun ni boleh ambil masa. Tapi kalau nak klip mata ni macam tu je. Klip mata. Maknanya lagi singkat daripada kita bangun daripada tempat duduk. Jadi lelaki tu pun dia buat. Dan subhanallah itu adalah kelebihan yang Allah Taala berikan kepada dia. Kemudian lelaki itu pun hadirin dan hadirat dia kata apa? Dia kata haza min fadli rabbi. Haza min fadli rabbi. Li yabluani a ashkuru am akfur. Ini adalah kelebihan yang Tuhanku berikan kepadaku untuk dia menguji aku sama ada aku ini syukur ataupun kufur. Maknanya itu mananya dia mengiktiraf bukanlah dia kata ini semua hasil kuasa dia, power dia, sakti dia itu dan ini tidak. Tapi bila dia buat sesuatu yang menakjubkan, sedemikian rupa, tetapi dia dalam hati dia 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 sedar. Hakikatnya benda ni Allah Taala yang bagi kepada dia. Ni nikmat ni nikmat Allah. Bila kita kaya, banyak duit, banyak harta benda, kita tak kata Oh harta benda aku ni Kekayaan aku yang banyak melimpah ruah Semuanya adalah hasil usaha aku seorang sahaja Seolah dia menafikan Tentang bantuan dan pertolongan Allah Ta'ala kepada dia ha, Jangan sebut begitu Bila dah ada jawatan, pangkat yang besar Sekian dan sekian Seolah-olah ini semua adalah hasil daripada usaha aku semata-mata Seolah tanpa ada bantuan, pertolongan, rezeki daripada Allah Ta'ala ha, Jangan begitu tetapi apa pun kenikmatan kelebihan rezeki yang kita ada timbulkan dalam hati kita ini bahawasanya ini semua adalah kurnia Allah. Seperti kata lelaki mukmin tersebut. Hadza min fadli rabbi, ini adalah kelebihan Tuhanku kepadaku. Liya bulwani aashkuru am akfur? Untuk dia uji aku sama ada aku ini syukur ataupun kufur. Itu cara yang kedua untuk kita ini mensyukuri nikmat dan nikmat ni hakikatnya segala kebaikan hadirin dan hadirat. Maknanya kita asal pada mukadimah tadi kita tak jelaskan tentang definisi nikmat tetapi nikmat ni secara umumnya adalah segala kebaikan yang kita per perolehi. Kesihatan, anggota badan yang cukup sifat dan seumpamanya rezeki, harta, tempat tinggal, kenderaan, pakaian itu dan ini. Semuanya hakikatnya adalah nikmat Allah Taala kepada kepada kita. Jadi syukur dengan cara menzahirkan dalam hati kita bahawasanya Allah Taala yang kurniakan. Dan yang ketiganya cara kita ini menzahirkan syukur adalah dengan anggota badan. Cara kita menzahirkan syukur adalah dengan anggota badan. Yang pertama tadi menzahirkan syukur dengan lidah. Kita kata ada dua. Pertama ucap Alhamdulillah Yang kedua adalah dengan kita menceritakan ni'mat Yang kedua kita kata Menzahirkan syukur dengan jantung hati Dalam erti kata kita memasakkan dalam hati kita ini Dan menghadirkan perasaan Bahawasanya ni'mat dan rezeki yang kita perolehi Adalah datangnya daripada Allah Ia hak milik Allah Allah bagi kepada kita Kemudian yang ketiganya adalah dengan cara menzahirkan syukur dengan anggota badan. Dan anggota badan ni dia meliputi mata, meliputi telinga, meliputi lidah, meliputi tangan dan kaki dan semua anggota yang lain. Jadi cara kita nak zahirkan syukur dengan anggota badan adalah dengan melakukan ketaatan menerusi semua anggota tersebut. Inilah yang kita sebut dalam definisi syukur tadi yaitu kita kita melakukan orang kata kebaikan ketaatan kebajikan amal soleh dengan semua anggota tubuh kita itu maknanya ada mata tengok kepada ketaatan ada telinga dengar kepada kebaikan ada lidah ucap dan tuturkan perkara yang baik ada tangan menggunakan bantu orang tolong orang ada kaki langkah ke tempat yang baik dan lawan kepada syukur kepada anggota adalah kufur kepada anggota-anggota yang kita sebutkan sebentar itu tadi. Jadi, maknanya kalau ada mata gunakan ke arah maksiat, itu kufur ni amat mata. Ada telinga dengar benda tak elok, kufur ni amat telinga. Ada lidah cakap benda tak baik, kufur ni amat lidah. Ada tangan guna tangan untuk maksiat, kufur ni amat tangan. Ada kaki melangkah ke tempat-tempat maksiat, maka itu kufur dengan ni amat kaki. Wal'ayyazu billah. Wal'ayyazu billah. Tetapi ada beberapa perbuatan tertentu yang hakikatnya menzahirkan syukur juga dengan anggota badan. Contohnya hadirin dan hadirat kita mendirikan salat, ataupun spesifiknya adalah kita memperbanyakkan semaya. Lebih-lebih lagi salat sunat, lebih-lebih lagi qiyamul lail, salat tahajud, salat malam. Jadi kalau kita ni banyakkan salat pada waktu malam Itulah tanda kita menzahirkan syukur kepada Allah Ta'ala Kerana dalilnya adalah berdasarkan hadis riwayat Imam Al-Bukhari Dan juga riwayat Imam Muslim Daripada Aisyah radhiyallahu anha umul mu'minin Dia tengok yang suaminya Nabi kita SAW Dia tengok dia kata Eh Rasulullah ni Nabi salat malam ni sampai bengkak kaki Nabi Sebahagian kata sampai bengkak nabi punya betis. Banyaklah riwayat tetapi secara umumnya bengkak kedua tapak kaki nabi. Manusia ni kalau dia solat sampai bengkak kaki tu menunjukkan Allah. Satu bukannya bukan semestinya banyak solat. Tetapi dia mengisyaratkan kepada lamanya solat. Boleh jadi lamanya solat boleh jadi banyaknya solat. Sampai bengkak kaki. Dua-dua maksud tu boleh difahami begitu. Tapi cuba kalau kita lihat riwayat semayang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kita ni selepas baca Fatihah, Nabi baca Al-Baqarah. Selepas baca Al-Baqarah, sahabat yang semayang jemaah dengan Nabi tu ingat Nabi nak rokok. Kemudian Nabi sambung lagi baca surah An-Nisa. Setelah Nabi selesai baca surah An-Nisa, sahabat yang semayang jemaah dengan Nabi tu dikata Nabi akan rokok ni. Rupanya Nabi sambung lagi pula baca surah Ali Imran. Jadi kita kata subhanallah. Cuba tuan-tuan bayangkan. Surah Al-Baqarah ni dia ada 286 ayat. 286 ayat. Surah An-Nisa pula sekiranya saya tak salah lah 176. Kalau saya salah tolong betulkan. Jadi Al-Baqarah 286 ayat. An-Nisa ada 176 ayat Dan Ali Imran pula Sekiranya juga saya Sekiranya saya tak salah Dan kalau saya salah tolong betulkan Ada sebanyak 204 ayat Ada sebanyak 204 ayat Jadi cuba bayangkan Kalau lah betul jumlah-jumlah yang saya sebutkan tadi 286 ayat Baqarah campur dengan 176 campur dengan 204, kita kata, oh, banyak benar ayat yang dibaca oleh Nabi SAW. Lebih kurang, orang kata 5 ke 600 ayat Nabi SAW baca. Dalam satu rakaat, dalam satu qiyam. Lama Nabi berdiri. Tapi cuba bayang kalau kita berdiri salat. Kita kadang-kadang salat kita ni biasa surah apa yang kita baca? Kita baca Qulullah Tabat tabbaciyadah, kemudian izajah nasrullah, Biasa kita akan baca juzuk amma sahaja Wal asr Inna atayna kal Jadi biasanya kita akan baca surah-surah apa nama Surah-surah yang begitu Jauh nak beza kita ni dengan Nabi SAW Nak banding kita dengan Nabi jauh Tapi Nabi SAW Salat malam sampai bengkak kaki Itu isyarat Sama ada Nabi salat lama Atau Nabi banyakkan salat tapi kalau ikut kepada hadis Aisyah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairi Ramadan ala ihda ashara rak'ah. Ah, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak melebihi baik dalam bulan Ramadan, baik selain daripada bulan Ramadan, semayang malam Nabi tak lebih daripada sebelah rakaat. Ha, jadi ini isyarat maknanya Nabi semayang lama. Nabi berdiri itu lama. Memang ada hadis. Hadis kata, Seafdal afdal salat seseorang adalah berdiri dia lama." Lama berdiri. Tapi bukan lama berdiri itu kosong tak Lama berdiri sambil baca Quran Macam kita kata tadi lah Nabi Semayang baca Baqarah Nabi Semayang baca An-Nisa Nabi Semayang baca Ali Imran hmm. Yalah, walaupun kalau ikut turutan mushaf Baqarah, Ali Imran, Nisa Tapi riwayat hadis tu mengatakan Nabi baca Baqarah, Nisa Kemudian Ali Imran Baik Kemudian bila Aisyah radhiyallahu taala anha dia kata, "Eh Rasulullah dia kata, mengapa sampai tahap macam ni kenapa sampai jadi macam ni sedangkan uh, awak ni telah Allah ampunkan dosa yang terdahulu dan yang akan datang dan Nabi tak nafikan betul lah maknanya betul lah kata Aisyah tu yang uh, Allah Ta'ala ni telah ampunkan dosa-dosa Nabi yang dulu dan yang akan datang dan tak ada fadilat ni kepada Nabi-Nabi yang lain hanya Nabi kita salam sahaja yang diketahui telah diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu dan yang akan datang. Mana Nabi tak ada dosa. Nabi tak ada dosa. Jadi oleh kerana itu, uh, Nabi tak tak petikaikan kata-kata Aisyah menunjukkan Nabi mengakui kata-kata Aisyah itu betul. Dan Nabi ni kalau ada benda tak betul berlaku depan Nabi, Nabi akan tegur. Uh, Nabi tak ada akan diam. Jadi itulah Nabi SAW. Lalu, Nabi jawab mudah aja. Nabi kata afala akunu abdan syakura. Tidakkah patut aku ini menjadi seorang hamba yang bersyukur? Ha, nampak? Tidakkah patut aku ini menjadi seorang hamba yang yang bersyukur? Jadi ini memberi isyarat bahawasanya Nabi menzahirkan syukur dengan memperbanyakkan salat. Ataupun dengan memanjangkan bacaan di dalam salat. Ataupun dengan melama-lamakan salat Nabi. Itulah tanda Nabi SAW zahirkan syukur kepada nikmat Allah Ta'ala apa dia nikmat tu Allah ampunkan Nabi jadi kita ni hadirin dan hadirat kalau kita salat tu pun hakikatnya kita dah dianggap sebagai menzahirkan syukur ada orang kata ni salat sunat syukur ke ustaz kita kata tidak ada salat sunat syukur tidak ada salat sunat syukur yang ada hanyalah sujud syukur sahaja tetapi kalau seseorang itu salat Maka hakikatnya salat yang dia dirikan itu adalah manifestasi syukur dia kepada Allah Sebab kita kata tadi syukur adalah menggunakan seluruh anggota pada jalan ketaatan Kalau kita salat, kita punya kaki kita berperanan Tangan kita berperanan Mata kita berperanan Telinga kita berperanan Hati kita berperanan Dan juga tangan kita juga ber, berperanan Macam semua main peranan ketika salat Jadi itu manifestasi syukur Bukan salat sunat syukur Ha, itu tidak itu satu isu yang lain. Sebab setahu saya tidak ada dalil yang menunjukkan salat sunat syukur. Tapi yang ada adalah sujud syukur. Dan sujud syukur juga adalah salah satu cara untuk kita menzahirkan syukur dengan anggota badan. Ada hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana baginda uh, apabila diberikan berita gembira ataupun Apabila berlakunya sesuatu yang menggembirakan Nabi Nabi akan kharra sajidan syakiran lillah Nabi akan segera menyungkur sujud Sebagai tanda syukur kepada Allah ha, Jadi Nabi kita SAW ni uh, Menzahirkan syukur antara caranya adalah dengan sujud ha, Dengan bersujud Jadi itulah namanya sujud syukur ha, Yang tu lah yang perbahasan Kerana ada hadis tentang tu Iaitu izah bushiro apabila Nabi SAW diberikan khabar gembira bahawasanya Nabi SAW itu akan khara sajidan syakiran lillah. Nabi akan segera sujud dan Nabi akan uh, Nabi akan segera sujud sebagai tanda bersyukur dengan dengan Allah Subhanahu wa taala atas kegembiraan berita yang baginda dengar ataupun ke atas kegembiraan yang baginda lalui dalam kehidupan Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu tanda kita menzahirkan syukur kepada Allah. Tetapi para ulama ni seperti contoh kalau kita buka dalam kitab seperti Al Iqna' fi Hali Al Fazia bi Shujaa oleh Al Khatib al Sharbi rahimahullah, beliau mengatakan kita buat sujud syukur ni ada dua je faktornya. Yang pertamanya kita buat sujud syukur kerana kita mendapat nikmat. Ha, kerana kita mendapat nikmat. Sebagai contoh kita dapat uh, kerja yang baik macam kita IV interview kerja tengok-tengok kita dapat. Bila kita dapat sahaja tahniah suka cita kami menawarkan awak berkhidmat di syarikat sekian dan sekian ataupun tempat kerja sekian-sekian. Bila kita dapat berita tu kita pun sujud syukur kepada Allah. Ha, bila dapat nikmat. Ataupun diberitahu. Macam contoh telefon. Oh alhamdulillah dia ni dapat uh, kawan kita telefon. Alhamdulillah dia ada dapat cahaya mata. Ha, contoh kita pun dapat dapat berita baik, berita gembira kita sujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keduanya adalah ketika kita ini terselamat daripada musibah. Macam rumah kita ni Allah takdirkan wal a'udzubillah terbakar. Contoh. Rumah terbakar habis semua benda, harta ke duit ke itu ke ini ke habis. Orang kata total loss Tapi kita selamat Kita ni selamat Jadi bila kita selamat daripada musibah seperti itu Kita sujud syukur kepada Allah Ta'ala Maknanya apabila kita dapat ni'mat Atau terhalangnya kita Atau terselamatnya kita daripada Musibah dan malapetaka Maka itulah kita sujud syukur Ataupun kita Nyaris nak eksiden sebentar tadi Nyaris nak kemalangan jalan raya sikit je lagi nak dilanggar sebagai contoh ataupun dilanggar tapi kita selamat iaitu motor kita tak rosak teruk kereta kita pun tak ada tak ada apa dia berlaku yang tak elok semua elok alhamdulillah jadi terhalangnya kita daripada mudarat dan musibah pun menuntut kita ini untuk sujud syukur kepada Allah selain daripada itu banyakkan apa nama uh, ucap alhamdulillah dan seumpamanya alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat dan seumpamanya jadi itu hakikatnya adalah tanda-tanda kita menzahirkan syukur kepada Allah. Dan kalau contohlah kan antara syukur yang mudah ni kalau kita kata Allah bagi kita duit banyak, Allah bagi kita rezeki dari sudut harta benda yang banyak, mudah-mudahanlah amin. Jadi bila kita ada rezeki duit yang banyak, kita cara kita nak syukur nikmat tu bukan dengan cara kita simpan duit tu dalam peti besi sampai tak keluar-keluar langsung. Tidak. Tapi cara syukur nikmat tu banyak ke bagi ban, bagi bantuan, bagi sedekah kepada kepada orang yang memerlukan. Jadi pergi masjid sebagai contoh tengok ada tabung apa semua kita pun hulur duit sedekah dan tak syarat sedekah tu RM50. Dia tak ada syarat Syarat dia yang membesarkan nilai duit tu adalah ikhlas kita kepada Allah Yang membesarkan nilai duit yang kita sedekahkan tu adalah niat dan keikhlasan kita kepada kepada Allah boleh jadi orang sedekah RM50 riak, boleh jadi orang yang sedekah RM5 dia ikhlas, dan boleh jadi juga orang yang sedekah RM5 riak boleh jadi orang yang RM50 tu ikhlas yang membesar nilainya bukannya pada not wang kertas tu berapa ringgit, tetapi adalah pada keikhlasan dan niat dia yang baik kepada Allah Ta'ala jadi, bila dia sedekah tu itu tanda dia zahirkan syukur dengan nikmat harta yang Allah Ta'ala kurniakan kepada dia, rupanya Allah tambah lagi tambah lagi tambah lagi tu yang kita kata syakartum la in la azi dan ramai orang tak nampak hal ni dia ingat bila dia sedekah duit keluar duit keluar duit keluar dia ingat bila kalau dia dia, dia participate dalam uh, akikah uh, bukan akikah dalam korban dan seumpamanya dia ingat aduh habislah duit aku 700 dia nampak 700 keluar dia tak nampak yang akan datang sebab itu kalau orang yang benar-benar yakin dengan kekuasaan Allah taala dan dia yakin dengan apa yang dijanjikan oleh Allah dalam Quran, apa yang di disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadis yang sahih, maka dia akan buat. Dia kan? Dia akan buat semua-semua benda ini. Dan alhamdulillah dia akan dapat ganjaran, kebaikan, bukti kebenaran apa yang telah di disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tanda dia menzahirkan syukur. Dan satu lagi adalah uh, disebut oleh para ulama juga kalau manusia sesama manusia saling berbuat kebaikan, saling tolong menolong dan dia dapat satu bantuan dan kebaikan daripada orang lain, maka dia kena ucap terima kasih. Ucap terima kasih kepada orang tu kena sebut. Ha, sama ada sebut jazakallahu khairan ke cakap terima kasih sahaja pun tak ada masalah. Tapi kena sebut. Kerana apa? Kerana Allah Rasulullah SAW kata Sesiapa yang tidak bersyukur berterima kasih kepada manusia itu tanda dia tidak bersyukur kepada Allah. Kerana hakikatnya yang menggerak yang mendetikkan manusia tadi nak bagi bantuan kepada dia adalah Allah Taala. Allah yang nak bantu dia tetapi Allah bantu dia menerusi perantaraan manusia lain. Jadi manusia lain apabila manusia lain tolong kepada diri kita ni maka selain kita ni kita kena ucapkan terima kasih kepada orang tu. Man lam yashkurun nas lam yashkurullah Ataupun lam yashkurullah man lam yashkurun nas Tidak bersyukur kepada Allah orang yang tidak berterima kasih kepada kepada manusia Jadi kalau ada orang manusia buat baik kepada kita Kita ucap terima kasih Macam sebahagian kita ni kalau Saya baca komen-komen Kalau dia dengar majlis ilmu apa semua Di penghujung dia kata terima kasih ustaz Jazakallahu khairan ustaz ha, Itu semua hakikatnya adalah ciri-ciri kebaikan Yang ada dalam hati dan jiwa setiap yang menulis dan mencatat ucapan-ucapan uh, terima kasih tersebut jadi itulah serba sedikit perbahasan kita pada malam ni kita mula tadi pun pukul 9.34 dan kita pada sekarang ni dah pukul 10.36 jadi saya merasakan cukup sekadar itu dan saya telah selesai kepada semua dan kita katakan secara umumnya orang kata uh, menzahirkan syukur adalah dengan kita menyebut Uh, ataupun alhamdulillah ataupun menceritakan nikmat yang kedua adalah menzahirkan syukur dengan jantung hati dengan cara kita menimbulkan perasaan uh, uh, apa nama mengiktiraf bahawasanya ia datang daripada Allah Taala dan yang ketiga adalah dengan cara kita ini bersyukur menerusi amalan amalan saleh menerusi amalan saleh ada soalan yang tanya Perlukah bacaan khusus lain dari bacaan sujud yang biasa dibaca ketika sujud syukur itu Ustaz? Okey, ini satu persoalan yang baik. Kalau kita buat sujud syukur, apa bacaan yang perlu kita buat? Secara umum, para ulama' sebut, bacaan untuk sujud syukur atau bacaan untuk sujud sahwi adalah sama dengan bacaan dalam sujud salat. Jadi kalau untuk sujud syukur pun, bacaan kita hakikatnya adalah bacaan Subhanallah Rabbiyal A'la tu tadi ataupun subhanarabbiyal a'la wa bihamdi. Ha jadi itulah jawapan bagi persoalan sebenarnya tidak ada bacaan yang khusus tetapi kalau kita melakukan sujud syukur kita membaca bacaan yang sama seperti sujud dalam solat subhanarabbiyal a'la wa bihamdi subhanarabbiyal a'la dan seumpamanya. Kerana hakikatnya uh, apa nama itulah yang dianjurkan uh, para ulama kata ulama tafsir kata Ayat sabihis marabbikal a'la tu Nabi SAW apabila Nabi kata Jadikan bacaan tu dalam sujud kamu uh, Ija'aluha fi sujudikum Ayat sabihis marabbikal a'la ni Dalam dalam kitab-kitab tafsir Menukilkan Nabi kata Ija'aluha fi sujudikum Jadikan bacaan ayat sabihis marabbikal a'la ni Dalam sujud kamu Jadi sujud semayang ke Sujud syukur ke Sujud sahwi ke Bacaan-bacaan itulah Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jadi saya minta maaf jika ada salah dan silap. Uh, jazakumullahu khairan kepada jawatan kuasa penganjur dan terima kasih saya ucapkan kepada semua yang hadir uh, menonton, yang sudi komen, yang sudi apa nama share kuliah kita pada malam ini dan saya minta maaf jika ada salah dan silap. Aku lu qawli hadha astaghfirullahal azimali walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.